Hi guys, so this is my Ramadan 2024 and I'm taking for very long time to create and edit this video because after a year I have to prepare a few things at my home and alhamdulillah video ini dah siap, lepas ni video raya, lepas tu dan akan continue untuk video-video content story lah. So sepanjang dan berpuasa dan ke rumah parents dan lah at my hometown. Ni anak buah dan adik, masa ni kita pergi tarawih. So yeah, as a content creator, kau pergi mana kau akan buat content. So this is my product for bazaar. But my bazaar is not bazaar like payung yang banyak tu lah. No, it just mak dem nyanggur ke warung sarapan pagi mak dem lah. Macam tahun-tahun lepas mak dem buat lauk, tapi tahun ni mak dem buat kuih and goreng-goreng like mie goreng. So dan punya produk pandan gula melaka and chocolate mousse, RM1 every slice. Kecil ya, tapi belilah. So kalau kau pasang from the intro on this video, then ada baking the cake kan. So ni lah cake yang dan akan bakar every lopeh terawih. Lepas tu dia nak kan chill dan dalam chiller and pagi tu tu potong lah as a video. And yeah, bulan puasa ni dia punya panas macam lain sikit kan. So then kalau boleh dapat aircon tu ke mana-mana pun aircon. And yeah, dan pergi terawih ke surau bawah rumah dan bukan bawah rumah, ke rumah dan terbukit ada bawah. Ni kucing dia. Time baru lepas sahur dia dah macam ni lah, macam dia puasa pula. And this is my view bila buka lah, sebab kita buka kat luar. Ni dia nak pergi Melaka sebab bos dia ada buat program buka sama staff and dia gaya. So time ni memang dia baju hitam je lah, dia rasa confident. Baju lain tu dia macam ada sifat-sifat eh. So drive pergi Melaka dan sebelum Melaka tu dia shoot content untuk and ada video kurma lah. Itu simbolik poso ada ngaso. Memang every year dia akan buat video kurma. And di Soroban yang paling senang. Tapi masa ni dia pakai pun sekali tau. Kalau kau tengok video memang sekali. Banyak-banyak kali sebab dah lama tak pakai kan. Pakai tiang poso je. Masa dia gau dan kurma main sojuk ni. Ya Allah. Tak dapat nanahan dah tu. Betul-betul menguji dah lah kat luar. Tak panah. And case-nya lah bos dan bawa. Dan semua staff buka. This is MS, I don't know how to pronounce. Tapi hotel ni very, very nice lah, very recommended. Dia punya makanan memang banyak, memang untuk kau buka lah. Environment dia pun, wow. Actually every year dah tahun keempat kot bos dia buat buka. And banyak hotel ni lah ya dan rasa. And ni tahun kedua kita buka ke hotel ni. So maknanya hotel ni memang best. So thank you so much to my boss sebab buat buka dan semua staff. Satu beda raya and selamat raya. Lepas balik daripada hotel ni, dan mau dua orang kawan dan pergi bazar lah yang dua kat Melaka. Sebab esok tu dia nak balik ni 9 dah. Kek kelebang lah terbakar, tapi alhamdulillah lah pokok ya tak ada, tak ada kena kemah. Sebab keliling tu orang menjaga bazar. And my last day at Melaka, dan drive motor pergi cari capal mau baju Melayu. Sebab kalau buat itu jam dik. And proceed lagi satu video raya, which is video raya dan makan cookies pineapple tart. Sebab dia gemar kuih tart, lepas tu nak convert to cookies. Kalau kau ada tengok dan punya content, dan mana kau bawa lah yang cookies tu nak dibandingkan dengan tart guna noneh tu memang lain rasa eh. Jauh lagi sedap tart noneh sebab dia ada special taste eh. So bila western kita traditional kan memang lain lah. And then dah balik rumah. So then proceed lagi satu video raya, cake chocolate mousse. Ni kucing Dan. Every kucing datang ke rumah Dan ni namanya Gomok. Tak kisahlah apa jenis kucing pun akan panggil Gomok. Dah ada 2, 3, 4 jenis kucing yang datang lah. Itulah namanya. He supposedly to be like this. So ni malau orang Nanyi Sembilan ni masak lemak lah. So santan tu tak ada pisahan. Ni ada paruan kelapa. This is my cookies for raya. Then on order juga. Lepas tu ni akik surau tempat dia solat terawih lah budak ni. Dan masa tu dia kebetulan nak keluar. And budak tu pun dia perasan dia macam buat sesuatu kat selipar. Dan pun nyarung pergi kereta. Atas baik nampak dia tengah susun selipar. Oh patutlah Dan keluar-keluar biwiti tu lah. Selipar kami komeh li. Kesan dia punya kerja. Dah boleh tidur leno lah. Sebab dah tahu siapa punya kerja. Tapi good kid yes. Baik dia. So tu adalah suara pagi ke rumah kampung dia lah. And lepas tu hujan. Dan kalau hujan ni mana dah ada kena raya tu. Tahu.
macam mana goban tadi dah ada buat open order untuk bisku raya. Ni pun sama bisku raya, tapi ni bisku raya bawah nama Mak Dan lah. Pun open order juga untuk makan tu ada lah. Sebab tahun ni macam permintaannya tinggi and kita tak larik lah nak beli banyak-banyak. And next day tu Dan mau Abah Dan pergi ke Bahau sebab kita nak pergi beli barang dapur. Mak Dan tak ikut ni, Dan dengan Pak Dan tengok tu ada video call antara Abah ke Mak Dan. Betul tak ni? Lepas tu kita hantar pergi solat Jumaat ke Masjid Surating. Masjid tak ada aircon, tapi bila dengar suara tadi rasa macam sejuk ya. And Imam Mobilal dia semua dah tak muda dan rasa bayar dia ataupun natal dia sikit ya. And antara favorite pharmacy my family is this one, Pharmacy Al-Arif. Tak tahulah sebab nama Dan go. Masa ni bapak Dan yang boy Dan duduk dalam kereta sebab mai nak keluar panas. So buku dia baca ni buku healing, Beauty of the Sky by Noon. You guys should buy this book because the story is not from the Malaysia sky, this is from Yemen sky. So kalau korang nak buku tu, korang PM aku, nanti aku bagi detail how to order. Sebab buku tu very nice, memang indeed. You guys should have that book, huh? Sebab very helpful and mantap. Yes. Kenapa habis? So masa ni dia buat roti jalan, then very excited nak buat yang bunga berbanda tanam bunga ni. So biasa nampak orang buat untuk hantaran kan. Ha, ni dia boleh untuk mencokik sebab malam ni agak-agak Dan dan bagi pada semua nak balik. Dan lepas tu Dan proceed untuk kek wadah raya. So untuk kek raya ni Dan buat 3 hari sebelum raya. Sebab lepas tu senang lah orang nak pick up sebelum dia balik kampung sebab Dan balik awal. So nah Dan on the way nak balik Pahang sebab Dan kena balik prepare lah sebelum esok tu raya. Kita masak siap-siap. Sebab pagi raya tu kita orang tak ada di kampung ni sebab pagi tu Abah Dan kena solat Aidilfitri kat surau bawah rumah Dan tu lah. So ni lah nasi impit gunaan kayu api. Dan yang nguruhan kayu api ni lah, mai kami podeh masa tu kacik dulu, kami gali dengan asap-asap kayu api ni. Sekarang Dan kena buat and finally dah siap. Actually nak buat nasi impit ni mula pakai dapur tu api tak kuat. So pakai dapur kayu ni tu lah, tapi panas dengan panas matahari lagi mangai. So lepas dah siap masak ni Dan Mamak Dan balik Negeri Sembilan and kita prepare untuk kek rumah lah, untuk apa makanan raya esok pagi. And ni akan continue on video raya.